Assalamualaikum. Menu hari ini daging masak merah, menu paling legend di mana-mana restoran Thai. Mula-mula kita potong daging yang telah direbus selama 1 jam. Potong bawang merah, potong bawang besar, potong lada. Ini ikut cara masing-masing nak potong macam mana pun. Bawang daun, bawang. Ni tengok cara-cara Kak nak potong ni. Ni tip dia. Panaskan minyak. Tumis bawang merah, kemudian bawang besar, masukkan daging, letakkan sos labu merah. Ni yang penting supaya daging merah kita sedap. Letak air sup rebusan daging kita tadi, sos cili Maggi, tak kisah sos jenama gapo, sos tomato, sos tiram, sedikit garam dan gula, kacau. Dan letak cili pokok bawang tadi sebagai hiasan sahaja. Okey, dah siap. Jangan lupa tekan like dan subscribe.